السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين بارك وسلم ما بعد بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان في خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سرق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يرد الله به خيرا يفقه في الدين انما أنا قاسم الله يعطي وقال صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة أو كما قال صلى الله عليه وسلم الحمد لله شكرا على الله سبحانه وتعالى كان دبري التوفيق iaitu kemampuan untuk kita melaksanakan ketaatan kebaikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan insya-Allah pagi ini uh, seperti mana yang dijadualkan kita akan sambung pengajian kita kitab hadis iaitu kitab Miskatul Masabih kitab hadis kitab Miskatul Masabih karangan Al-Imam Barawi dengan Imam Khatib Tabrizi Imam Barawi asalnya Masawihul Sunnah dan uh, ditambah oleh Imam Khatib Tabrizi atau Tibrizi Sama-sama Jadi uh, <coughs> sebelum kita mulakan, sama-sama kita buka dulu dengan bacaan umum kita Al-Fatihah Alhamdulillah oh. InsyaAllah kita uh, masih lagi di uh, peringkat awal lah iaitu uh, tahap awal iaitu uh, bab yang pertama iaitu kitabul iman baru masuk hadis yang kelima lah jadi hadis dalam kitab miskat ni 6,000 lebih 6,294 hadis jadi kalau setiap satu hadis nak dibahas, disyarahkan tu rasanya sampai mati pun tak selesai. Kita sebulan dua kali je kan. Sebulan dua kali. Jadi kalau setahun baru 24 kali. Kalau 10 tahun pun baru 240 kali. Kalau 100 tahun baru 2400. Tak selesai juga. Hadis ada 6294 hadis. Jadi insya Allah saya akan cuba selesaikanlah wallahu alam <tuh> ada sebagian hadis kita akan murur ataupun sardan saja dan kalau ada perlu hadis yang disyarah insyaallah kita saya akan syarahkanlah hadis tersebut hadis yang kelima bismillahirrahmanirrahim an abi hurairah radhiyallahu taala anhu qala qala an nabi sallallahu alaihi wasallam al imanu bid'un wa sab'una syu'batan hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu dia berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda al imanu bid'un wa sab'una syu'batan iman itu ada 70 lebih syu'batan cabang dia bid'un ini menurut sebahagian ulama bermaksud antara 3 hingga 9 menurut sebahagian pendapat Maksudnya tujuh puluh lebih lah Tujuh puluh 73 ke 74 ke Sampai 79 Menurut sebagian ulama <tik> <tik> Afdaluha qawlu la ilaha illallah Yang paling afdal daripada Kalau cabang keimanan itu Ialah uh, Pengucapan la ilaha illallah Bahkan asas lah. Bahkan itu adalah antara asas uh, Daripada keimanan itu secara zahir Wa adna ha imatatul adha an tariq Dan yang paling rendah Cabang iman yang paling rendah itu Ialah imatatul uh, adha an tariq Membuang atau mem Menghilangkan, membersihkan Sesuatu yang menyakitkan Yang ada Di jalan-jalan Maksudnya uh, Kalau tempat Orang lalu lalang lah, jalan-lalang tak kira lah Jalan raya ke, highway ke, lorong ke tangga ke Yang penting tempat itu tempat laluan Ada sesuatu benda yang menyakitkan orang Maksudnya benda itu boleh membahayakan orang Atau menyusahkan orang Atau tidak menyenangkan seseorang Siapa saja Lalu dia orang yang mendapatinya Dia mengalihkan benda itu Membuang, membersihkan, mengalihkan umum lah Luas lah Macam-macam lah ada najis ke, ada duri ke, ada kaca ke, ada paku ke atau ada apa sajalah Beran ha, benda yang berada di tengah-tengah laluan manusia yang boleh me menyakitkan, memudaratkan, membahayakan, menyusahkan orang yang lalu di situ maka dia buang. Nah itu cabang iman yang paling rendah menurut hadis inilah, menurut hadis ini. Wal haya'u syu'batun minal iman dan malu itu malu ataupun modesty malu atau orang, um, um, um Jawa kata modesty syu'batun minal iman adalah satu bahagian daripada iman muttafaqun alai hadis ini disepakati oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim nah itu biasalah muttafaqun alai itu hadal hadis muttafaqun ala uh, sahihi ala sihatihi lah Maksudnya disepakati oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim akan kesahihannya lah Okey <coughs> Jadi <coughs> kita syarah sikit hadis ni <coughs> Sebenarnya hadis ini uh, datang dalam beberapa bentuk lah dalam, Datang dalam beberapa wajah Ada riwayat daripada imam yang lain Uh, seperti Imam riwayat Imam Bukhari. Imam Bukhari ada hadis yang meriwayatkan uh, bid'un wasittun. Mana 60 lebih. Dalam riwayat ini a uh, uh, bid'un wasaba'un, 70 lebih lah. Dalam riwayat Bukhari rahimahullah ya ada riwayat yang mengatakan bid'un wasittun, maknanya 60 lebih. Jadi ada ulama mengumpulkan hadis-hadis, maknanya ada sebahagian kata 60 lebih, ada yang sebahagian yang kata 70 lebih. Jadi uh, ulama pun membahaslah masalah. Jadi uh, setengah ulama mengatakan bahawa bukanlah sebenarnya apa nie uh, exact figure yang nak disampaikan oleh Nabi itu, maksudnya jumlah yang tepat itu tidak. Boleh jadi lebih kurang atau ada lebih atau ada kurang ni lah Boleh jadi 60 lebih atau boleh jadi 70 lebih Bahkan lebih daripada tu lah Bahkan lebih daripada tu uh, Bergantung kepada makna iman Bergantung kepada makna iman itu sendiri Jadi sebenarnya uh, pembahasan tentang iman ni luas dan sangat panjanglah perbahasan dia biasanya dibahaskan dalam kitab-kitab akidah sama ada di bahagian mukaddimah permulaan kitab akidah atau di akhir ada sebahagian kitab akidah dibahas masalah keimanan dulu seperti Matan jauharah dan sebagainya dan ada contoh akidah apa nasafiyah syarah aqaidah nasafiyah dibahas di akhir tentang masalah keimanan So di sini uh, takrif yang masyur tentang Iman itu Ialah Yang kita biasa dengar lah uh, adalah Hadis pun sebahagiannya uh, Ada yang meriwayatkannya Mengatakan bahawa Iman itu adalah uh, Tasdik Bil Qalbi Atau Bil Janan Bil Jinan Kemudian Al-Iqraru Bil Lisan Dan Al-Amalu Bil Arkan Ataupun Bil Jawarih uh, Ada macam-macam lah Makna dia sama je itu iman itu ialah yang pertama tasdik bil qalbi atau bil jinan bil janan membenarkan di dalam hati. Benda tasdik lah benda apa yang melibatkan bahagian hati atau bahagian dalam. Kemudian al iqrar bil lisan yang melibatkan uh, percakapan uh, iaitu pengucapan syahadah atau bacaan Al-Quran atau bacaan zikir-zikir atau bacaan doa dan sebagainya lah. Apa saja yang melibatkan percakapan masuk di bawah iqrar bil lisan. Dan yang ketiga amal bil jawarih atau amal bil arkan iaitu amalan-amalan yang dibuat dengan anggota-anggota zahir lah seperti mata, telinga, tangan, kaki dan sebagainya. Jadi <coughs> Uh, sebenarnya kalau kita nak tengok segala yang terkandung di bawah tasdik, di bawah ikhra bil lisan dan di bawah amal bil jawarih itu Jangankan tujuh puluh lebih, mungkin beribu, puluh ribu Bahkan hadis-hadis yang diriwayatkan dalam kitabul iman itu pun lebih daripada tujuh puluh lah, lebih daripada tujuh puluh So ulama membahaskan bahawa yang dimaksudkan 70 itu dia punya jins dia ataupun na' dia lah Yang mana di bawahnya terpecah lagi kepada afrat-afrat yang tak terhingga lah terlalu banyak Jadi kalau kita kata iman tu tasdik bil qalbi benda tu kaitan dengan akidah Kaitan dengan perkara akidah Tasdik ni berkaitan dengan akidah Jadi permasalahan yang dibahas dalam akidah tu banyak cuma yang yang basicnya itulah yang kita beriman kepada rukun iman yang enam itulah itu basic dia asas dia ada setiap rukun iman tu cabang dia banyak perbahasan tentang Allah saja dah tak tahulah berapa banyak cabang dia kemudian perbahasan tentang malaikat perbahasan tentang a uh, kitab-kitab <coughs> perbahasan tentang para rasul Perbahasan tentang hari kiamat, hari akhirat, pembahasan tentang qadar dan qadar itu sahaja pun sudah lebih 70. Jadi, uh, belum lagi masuk uh, yang amalan dengan lisan dan juga amalan dengan anggota badan atau jawarih atau arkan. Jadi, macam-macam uh, lah. Apa ni? Penafsiran ulama'. Jadi, khilaf kepada lafaz hadis tu tak ada masalah jadi Imam Bukhari mana Imam Bukhari juga meriwayatkan 70 lebih dan ada riwayat juga kata 60 lebih begitu juga Imam Muslim dan riwayat-riwayat yang lain lah banyak riwayat dan uh, kalau nak betul-betul apa ni membahas tentang apa ni masalah uh, syok minal iman ini Imam uh, al Imam Abu Abdullah Husain bin Hasan Al-Halimi Al-Syafi'i Meninggal pada tahun 403 Hijriah Imam Halimi Mazhab Syafi'i Asyari Dia mengarang sebuah kitab namanya Al-Minhaj ha? Al-Minhaj Fi Syubatul Iman Lebih kurang lebih kurang lah tajuk dia Tapi kitab itu agak ringkas dan tidak mendatangkan sanad. Akhirnya datang Imam Abu Bakar Al-Bayhaqi Imam Al-Bayhaqi meninggal pada tahun 458 Hijriah Soal muhaddis Asy'ari dan Syafi'i. Akidah syairah dan Mazhab syafi'i dan fiqh. Jadi antara penutup Pentadwin dan muhammuhadisin Dia kata ulama' lah dalam kitab-kitab Mustalah hadis uh, Ulama' yang menjadi penutup Kepada uh, Mentadwinkan dan menulis atau mengumpulkan hadis tu Berakhir pada zaman Imam Bayhaqi Iaitu pada Pertengahan guru yang kelima lah Imam Bayhaqi Meninggal 458 hijriah. Jadi Imam Baihaqi dia menyambung semula usaha Imam Halimi itu maka dia mengarang Al-Jami' Al-Musannaf fi Shu'abil Iman yang terkenal dengan kitab nama Shu'abil Iman. <coughs> Ini kitab ya, kitab Imam Baihaqi Shu'abul Iman. Ada sembilan jilid cetakan Darul Kutub lah, ada cetakan lain lagi yang lebih bagus lagi mungkin. Yang saya ada hanya cetakan Darul Kutub tu yang itu yang saya jumpa yang saya belilah dekat Mekah dulu saya pergi umrah. Jadi uh, Imam Al-Bayhaqi dia bahas dia datangkan semua hadis-hadis yang membahaskan tentang keimanan Dalam kitab Syu'abul Iman ni Maka tak adalah tujuh buluh Lebih beribu hadis dia Jadi <coughs> uh, Sebagai ulama mengatakan Tujuh puluh lebih atau enam puluh lebih itu Menunjukkan cabang-cabang Dialah dia cabang-cabang yang menjadi uh, asas kepada afraaf-afraaf yang yang lain ha, maksudnya ada lagi sebenarnya cabang-cabang perinciannya tetapi yang yang cabang-cabang yang besar tu ada lebih kurang 70 lebih atau 60 lebih cabang. Jadi dalam kitab Syu'abul Iman ini Imam Baihaqi dia mula-mula dia bahas tentang hadis-hadis yang berkaitan hmm, tentang iman. Dia tatanggalah hadis-hadis yang menceritakan apa itu iman yang secara umumnya lah seperti pecahan iman ni kepada 73 70 lebih atau 60 lebih ni didatangkan beberapa hadis kemudian apa itu iman didatangkan beberapa hadis kemudian dia mula uh, membawa hadis-hadis beserta sanadnya yang membahaskan tentang iman kepada Allah asma wa sifat dia kemudian hadis-hadis yang membahaskan tentang malaikat tentang kitab-kitab tentang para rasul tentang hari kiamat tentang qada dan qadar Maksudnya semua hadis yang berkaitan dengan tasdik Dengan aa, tentang keimanan, tentang akidah Kemudian dia datang juga hadis-hadis yang berkaitan dengan uh, Iqrar bil lisan masa iman yang berkait dengan lisan Segala amalan-amalan yang berkait dengan lisan Baca Quran, zikir, doa dan sebagainya Dan akhir sekali Dibawa hadis-hadis yang berkaitan dengan Arkan atau anggota lah Perbuatan-perbuatan yang melibatkan anggota badan yang berkaitan dengan keimanan Bahkan semua amalan bah Bahkan kita boleh kata semua fiqah itu termasuk di bawah Iman yang berunsurkan amal bil arkan itu Semua kitab-kitab fiqah itu Seolah-olah membahas tentang iman bil arkan itu Maksudnya al-amal bil arkan itu Jadi banyak sebenarnya lah dalam kitab apa ni fiqh syafi'i yang muktamad minhajul talibin tu saja ada lebih kurang 70,000 fatwa jadi banyaklah sebenarnya. Uh, kemudian uh, Imam Bayhaki juga dia bahas tentang permasalahan apa makna iman. Kemudian ada khilaf di kalangan ulama. Uh, adakah iman itu hanya tasdik bil qalbi atau iman itu mesti iqrar bil lisan sekali Berserta tasdik atau iman itu mesti termasuk amal bil jawarih pembahasan itu di dalam akidahlah saya boleh bahas ini insyaallah tapi panjang dari cerita dia sebab ada khilaf itu antara muhakkikin asyairah dan uh, fuqaha aimatu uh, salasah kemudian jumhur muhaddisin ada khilaf tentang makna iman tapi sebenarnya khilaf tu boleh kita kata khilaf lafzi saja khilaf lafzi sebab dia masuk lagi ya, Iaitu kelompok-kelompok yang lain Seperti Murjiah, Mu'tazilah, Khawarij Itu ada juga mereka juga membahas tentang masalah iman ni Jadi ada lagi tentang iman Yazidu wa yankusu awla amla Iman tu bertambah atau tidak Ada khilaf Kemudian boleh tak kata Aku beriman insya Allah, Ana mu'min insya Allah. Panjang Pembahasan tentang iman ni sebenarnya panjang Kemudian antara iman dan Islam itu sama atau tidak Adakah muradif Ataupun adakah dia uh, Berbeza Murayarah Mukhalafah Ataupun dia ada tadahul Antara iman dan Islam Itu pun dibahas lah, Kita akidah lah Jadi di sini Hadis ini menunjukkan Iman itu 70 lebih cabang Hadis yang lain mengatakan 60 lebih cabang Kemudian yang afdalnya lah Qawlu la ilaha illallah Maksudnya maksud afdal di sini bukan berarti uh, Mengucap syahadah itu sekadar amalan yang afdal saja uh, ini maksudnya antara dibandingkan dengan semua itu la ilaha illallah yang paling utamalah uh, paling utama tetapi uh, syahadah uh, kalimah la ilaha illallah ini itu kan syarat syarat untuk seseorang tu dianggap beriman di di dunia uh, itu yang dibahas dalam akidah juga tu kemudian syahadah dengan, dengan dengan apa dengan lisan ini mesti mutabik dengan apa yang telah ditasdikkan di dalam hati dan tasdik itu adalah tabik kepada makrifat dan makrifat itu hasil daripada nazar itu kan dah dibahas sebelum ni cuma di sini mana nak dikatakan la ilah illallah tu adalah yang paling utama dalam bab keimananlah Kemudian menyingkirkan sesuatu daripada jalan Sesuatu yang menyakitkan orang daripada jalan Itu antara yang terendah Dan di sini kata Al-Hayat itu syubmatum minal iman Malu itu sebahagian daripada iman Malu yang dimasukkan di sini ialah aa, Dari sudut agama lah Ringkasnya Sebenarnya kalau Al-Hayat ini Perbahasan ini dalam Tasawuf aa, Detail tentang Al-Hayat ataupun Malu ini Dalam Tasawuf dibahas Ringkasnya malu satu sifat, satu perasaan yang ada dalam diri seseorang Malu dia untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu SWT lah. Malu dia terutamanya kepada Allah Taala, Malu kepada Rasul, malu kepada malaikat, malu kepada manusia lah. Malu kepada diri sendiri untuk tidak melaksanakan perintah Allah Bahkan melanggar perintah Allah atau melaksanakan membuat larangan-larangan Allah Maka orang yang ada sifat malu dia tak akan melakukan perkara tersebut lah. Makhlu tu sebahagian daripada iman. Dan boleh kita kata malu ni masuk di bawah sifat-sifat uh, hati yang dibahaskan dalam ilmu tasawuf. Ada kan ustaz yang bahas tasawuf tu boleh boleh follow dia lah. Jadi nak tahu detail, rujuk kitab Syu'abul Iman Imam Al-Bayhaqi. InsyaAllah. Dan di dalam kitab-kitab uh, Seperti kitab Mishkat ni ada kitabul iman Dia datang lah Lepas ni semua hadis-hadis yang berkaitan dengan keimanan Dia akan datang kan Boleh rujuk dalam dalam Bukhari pun ada kitabul iman Dalam Muslim pun ada kitabul iman Dalam kitab-kitab uh, yang lain Kitab-kitab hadis pun ada kitabul iman Yang khusus kitabul iman contohnya hmm. Imam Ibn Mandah Muhaddis Imam Ibn Mandah Dia ada kitabul iman khusus ya, Dia bahas kitab-kitabul iman sahaja tapi yang paling luas tu Imam Bayhaqi lah. Syu'abul Iman. Kalau dalam kitab Fathul Ilah ni, syarah Mishkat masabah Imam Ibn Hajar Haithami ni panjang dia bahas. Berpuluh mungkin surat dia bahas. Oh, be -be -be, sorry, berbelas-belas -belas kot rasanya. Panjang lah dia syarahkan. Kita pergi ke hadis seterusnya insyaAllah. Wa an Abdullah ibn Ayy Amr qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Hadis daripada Abdullah bin Amru bin As. Dia satu Abdullah bin Umar, satu Abdullah bin Amru bin Amrilah kalau kita nak baca Amri pun kita ikutkan i'rab dia. Kalau orang Melayu Amrulah. Satu uh, dengan Umar. Biasanya kalau Umar ni Abdullah bin Umar anak apa ni Ibnu bin Khattab radhiyallahu anhu Umar tu dalam bahasa Arab lah, dia dia akan ada huruf ain mim dengan ra tanpa waw di depan dia. Tapi kalau ada waw di depan dia tu biasanya dibaca difathahkan ain difathahkan ain dia maksudnya amar. Maksudnya amrun. Satu Umarun, satu Amrun. Kalau yang Amrun tu biasanya ujungnya ada waw. Kalau tak ada waw maka dibaca Umar. Di sini Abdullah bin Amru lah maksudnya bin Amri lah kalau kita baca Jer. Abdullah bin Amri sebab dia idhafah kan. Jadi maksudnya ini Abdullah bin Amru bin As, anak kepada Amru bin bin As. Satu lagi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu anak Umar bin Khattab. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia berkata Rasulullah telah bersabda al muslimu seseorang muslim itu ialah man salimal muslimun ialah yang mana seseorang yang mana orang Islam yang lain selamat min lisanihi daripada lisannya maksudnya percakapan dia lah wayadihi dan tangannya maksudnya perbuatannya jadi orang muslim yang sebenarnya ialah orang yang mana orang muslim yang lain selamat daripada percakapan dia dan perbuatan dia itu muslim yang sebenar lah maksudnya yang paling utama yang paling uh, yang paling sempurna lah uh, bukan kata kalau dia mulut dia menyakitkan hati orang lain berarti dia bukan islam kafir tidak uh, jadi di sini maksudnya al-muslimu maknanya muslim yang hakiki yang sebenarnya yang utama yang sempurna lah seorang Muslim, seorang yang Islam yang sempurna itu antara ciri-cirinya ialah yang mana lidah dan perbuatan dia maksudnya percakapan dan perbuatan dia tidak menyakiti orang Islam yang lain. Ha, ini cakap sikit kan, ha, orang ha, semua orang sakit hati. Apalagi kalau tindakan perbuatan ataupun tindakan dia menyakitkan orang sama dia sakit sakit hati atau sakit badan lah. Ha, kalau sakit hati itu biasanya dengan percakapan sakit badan tu dengan perbuatan lah Dua-dua sekali hati sakit badan pun sakit Asyik belasah orang je kan Tak kira lah di sini Isteri dia ke, anak dia ke, keluarga dia ke Kawan-kawan dia ke, tak kira lah Yang penting semuanya is Islam Setiap orang Islam yang lain apa ni Selamat daripada Percakapan dan perbuatan Atau tindakan dia Itu Muslim yang sebenarnya Hadis dalam bab ni semuanya sahih lah. Wal man hajara manah anhu. Dan muhajir orang yang berhijrah. Muhajir ni orang yang berhijrah itu man hajara manah anhu, iaitu orang yang meninggalkan apa yang Allah larang terhadapnya. Hajara tu asalnya perkataan meninggalkan. Meninggalkan ya, Biasanya kita sambutkan Ma'al hijrah apa semua tu Maksud Nabi berhijrah daripada Mekah ke Madinah Maksudnya meninggalkan Mekah menuju ke Madinah jadi hijrah itu meninggalkan sesuatu untuk menuju ke sesuatu yang lain itu namanya hij hijrah sama ada hijrah uh, dari segi zahir atau hijrah dari segi batin hijrah dari segi tempat hijrah dari segi amalan hijrah dari segi sifat macam-macamlah kalau bab hijrah ni boleh dengar ceramah maal hijrah biasanya apa ni ulama kan bahas tentang apa makna hijrah. Hijrah ni meninggalkan sesuatu, menahan sesuatu, meninggalkan sesuatu menuju ke arah sesuatu. Jadi di sini kata Nabi, maksudnya orang yang berhijrah yang sebenarnya ialah dia berhijrah dengan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala menuju kepada ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala itulah hijrah yang sebenar. Jadi setiap harilah kita perlu hijrah Setiap masa, setiap saat, setiap keadaan kita perlu hijrah Iaitu meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Menuju kepada apa yang disuruh, diperintahkan oleh Allah Ta'ala Itulah muhajir yang hakiki, yang sempurna Hazal lafzu Riwayatul Bukhari Lafaz ini adalah riwayat Imam Bukhari Wali muslimin dan bagi Imam Muslim pula anna rajulan saala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayul muslimina khair uh, lafaz ini yang dibaca-bacakan tadi itu adalah lafaz daripada kitab sahih Imam Bukhari dan Jami' sahih Imam Bukhari lafaz Imam Bukhari hadis Imam Bukhari dan bagi Imam Muslim pula lafaz dia berbunyi begini anna rajulan sesungguhnya seorang pemuda saala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia telah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayul muslimin khair Uh, siapakah orang Islam yang terbaik uh, Ayul muslimin Maknanya orang Islam yang manakah Yang mana satukah orang Islam yang khairun terbaik Qala uh, Nabi SAW bersabda Nabi wasallam menjawab Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi Iaitu orang yang mana Orang Islam yang lain selamat daripada Lisan dan tangannya Maksudnya percakapan dan perbuatannya Atau tindakannya hadis sama makna cuma ada tambahan sikit dalam sahih muslim tu dia meriwayatkan uh, mengatakan bahawa ada orang tanya sahabat tanya nabi nabi jawab boleh jadi hadis yang sama boleh jadi hadis yang berlainan tetapi makna dia sah, sama jadi cukup lah tak boleh panjang-panjang kita mensyarahkan nanti kan tak habis pula Hadis yang seterusnya Panjang Ibn Hajar dia bahas Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada dia juga ya ha oh, jap ada hadis lain tinggal ni Wa an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajmain muttafaqun alaih hadis daripada Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda la yu'minu ahadukum kalau diterjemah secara harfiah secara literal secara perlafazlah la yu'minu tidak beriman la yu'minu tidak beriman ahadukum seorang daripada kamu hatta sehinggalah aku na adanya aku ini maknanya Rasulullah lah dia mengatakan tentang diri dia ahabba ilahi lebih dicintai But, padanya min waladihi daripada anaknya wa walidihi dan bapanya wa nasi ajmain dan semua manusia jadi di sini jelaslah ini masyhur ini masyhur uh, la yu'minu itu bukanlah tidak beriman maksudnya la yu'mini eh uh, lah, sorry la yu'minu bi kamalil iman. Maksudnya tidak beriman dengan iman yang sempurna ataupun tidak sempurna imannya lah. Tidak sempurna imannya. Uh, tak dikatakan tak tak beriman eh memang sebab tu lafaz-lafaz al-Quran dan hadis ini perlu kepada takwil. Perlu kepada takwil ada kaedah-kaedah di dalam memahami Al-Quran dan Hadis Perlu kepada kaedah kalau orang yang tidak menguasainya maka dia akan keliru lah Hadis ni kata tak beriman maksudnya uh, banyaklah orang yang tak beriman sebab apa di sini kan uh, Kata Rasulullah SAW sehinggalah uh, dia mencintai aku melebihi anaknya, bapanya dan seluruh manusia jadi betul ke kita ni cinta Nabi lebih daripada anak kita atau bapa kita atau orang lain Awan si ajmain Bahkan betul tak masuk lagi harta, benda, pangkat, kuasa, duit, rumah, kereta tak masuk lagi Betul Jadi di sini kalau lah makna dia Zohir tak beriman Habislah kita semua tantah kita ni pun tak dianggap beriman Siapa boleh klaim dia kata dia ni mencintai Rasulullah lebih daripada yang lain, kan? Jadi, di sini maknanya tak sempurna. Semua lafaz. Semua lafaz-lafaz, layu -lafaz, la minum, layu minum itu kebanyakan lah saya kata. Boleh kata hampir semualah. Semuanya bermakna layu minum tidak sempurna iman atau tidak beriman dengan iman yang sempurna. Bagi apa yang dinyatakan lah di sini... Maknanya kalau kita ingin mencapai kesempurnaan iman adalah kita mencintai Rasulullah SAW lebih daripada anak kita, bapa kita dan manusia-manusia yang lain. Macam mana yang nak mencintai Rasulullah tu macam mana? Jadi kita kena tengok. Maknanya senang manusia ni mudah. Manusia ni yang benda yang mudahnya kita tengok contoh. Siapakah yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tak lain tak bukan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan di kalangan sahabat Nabi, siapa yang paling mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jadi yang kita tahu sendiri yang masyhurnya iaitu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu antara orang yang paling mencintai Rasulullah SAW Kemudian saya nama, kemudian saya nama Osman, saya Ali dan seterusnya lah isteri-isteri baginda dan sebagainya. Boleh kata hampir semua sahabat Nabi lah tapi itu mudahlah sebab apa mereka hadir bersama nabi maksudnya hidup bersama nabi so kita ni yang dah jauh ditinggalkan oleh nabi macam mana kita nak mencintai nabi macam mana kita nak mencintai orang yang dah tak ada betul orang yang dah wafat orang yang dah tak ada di dunia ni macam mana kita nak mencintai dia maka di situ kita tengok selain daripada sahabat ada lagi golongan-golongan yang lain iaitu tabiin tabiin pun tak dapat berjumpa dengan nabi sallallahu alaihi wasallam jadi bagaimana tabi'in tabi'in tu mencintai Rasulullah SAW Kemudian lepas tabi'in, tabi'at tabi'in kan? Seterusnya dan seterusnya dan seterusnya jadi paling mudah itu kita mencontohi orang yang sudah mencintai Nabi SAW lah. Cara kita nak mencintai Nabi Kita mencontohi orang yang telah membuktikan cintanya kepada Nabi SAW Jadi cinta kepada Nabi ni kita boleh kata cabang daripada cinta kepada Allah sebenarnya. Kan Allah Taala dalam Quran sebutkan ha, sebut kan Allah kata, Allah Taala berfirman, "Qul katakanlah wahai Muhammad in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah." Katakanlah wahai Muhammad kalau kamu benar-benar mencintai Allah ikutlah aku, ikutlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah. Maka Allah akan mencintai kamu, Allah akan memberikan cinta itu kepada kamu. Cinta ni suatu perasaan yang orang yang bercinta dia faham Cinta ni nak didefinasikan pun tak boleh Siapa yang pandai mendefinasikan cinta tu, ya silakan Cinta ni susah nak didefinasikan Hanya orang yang bercinta sahaja yang memahami apa makna cinta Macam rasa durian musangking lah kan Rasa durian musangking tu kita nak cerita macam mana rasa dia pun susah Senang macam mana kita belanja dia makan lah. Kita ambil dulu makan Rasa oh macam ni rasa dia Orang yang pernah rasa Baru dia faham Man lam yazuk lam yafham kan? Man lam yazuk lam yafham Orang yang tak pernah rasa tak akan faham Jadi cinta tu satu perasaan Kita kecenderungan kita terhadap sesuatu itulah Itu namanya cinta Itu yang paling, paling apa Paling hampir yang boleh saya sebut secara mudah Iaitu satu perasaan di dalam hati Seseorang yang dicenderung kepada sesuatu itulah Itu namanya cinta Jadi Bagaimana kita ingin mencintai Rasulullah SAW Lebih daripada segala-galanya Maksudnya Contohlah Contohnya apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW Kita amalkan Itulah tanda kita Cinta Rasulullah SAW Sama ada secara perbuatannya Atau secara lisannya Kita selalu menyebut-nyebut orang yang kita cintai. Orang ni manusia kalau dia suka sesuatu dia akan cerita pasal benda tu. Kalau kita nak tahu orang tu dia suka apa, kita tengok dia banyak cakap pasal apa. Orang yang suka satu benda tu, benda tu ada dalam hati dia. Apabila benda ada dalam hati dia, itulah yang keluar daripada mulut dia kan. Nabi kata Ala inna fil jasadi mudrah Iza saluhat Saluha jasadu Wa iza fasadat Fasada jasadu kulluh Ala wahiyal qalb Ketahuilah sesungguhnya dalam hati Dalam badan itu Dalam uh, jasad itu Ada segumpal daging Kalau dia baik Baiklah seluruh anggotanya dia, Kalau dia fasad Rosak Rosaklah seluruh anggotanya So maknanya apa yang ada dalam hati Itulah yang akan keluar pada anggota Sama ada penglihatan Pendengaran Percakapan Perbuatan tangan Atau kaki dan sebagainya itulah menunjukkan apa yang dalam hati dia Seorang so, yang cinta kepada duit Dia akan cerita duit dia Dia akan cari duit Dia akan dengar pasal duit Dia akan cakap pasal duit Orang cintakan handphone ha, Cerita saya handphone je, Cerita bola, bola Apa yang dia suka itulah dia cakap Manusia ni apa yang dia suka itulah dia Dia akan uh, menuju ke arah itulah Percakapan ke, penglihatan ke Atau pergerakan dan sebagainya Ih, Kerana dia suka benda tu dia suka makan tu mana dia akan cari benda tu untuk makan Kalau dia suka orang tu Dia suka seorang perempuan tu misalnya kan Maka dia akan selalu cerita pasal perempuan tu betul? Antaranya lah antara tandanya Dan bila orang cerita pasal benda tu ha, Dia seronok nak dengar Dia seronok nak dengar Dan dia akan berada di tempat-tempat yang mana Ada benda yang dia suka Dia akan selalu pergi ke situ Itu tandalah, tanda lah Tanda-tanda orang tu menyukai atau mencintai sesuatu jadi sama je kalau kita betul-betul cinta kepada Rasulullah, mana apa yang kita keluar dari mulut kita semua tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyakkan selawat, kemudian banyakkan bercerita tentang Nabi, kemudian kita suka dengar bila ada kuliah-kuliah ataupun apa ni ceramah-ceramah tentang Nabi menceritakan tentang Nabi suka kita dengar. Kemudian kita mengamalkan sunnah Nabi, mengamalkan segala apa yang disukai oleh Nabi, meninggalkan segala apa yang Nabi tak suka itu tanda cinta kita kepada nabi sallallahu alaihi wasallam barulah sempurna iman kita. Wallahu alam ringkasnya macam itulah. Hadis yang seterusnya yang ke-8 wa anhu daripada Anas radhiyallahu ta'ala juga qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Salasun tiga perkara man kunna fihi wajada halawatul iman. Barang siapa yang ada tiga perkara tersebut maka dia akan mendapati kemanisan iman atau kelazatan iman. Yang pertama an akuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma Tiga perkara yang mana siapa yang memiliki tiga perkara tersebut dia akan merasai kelazatan iman, kemanisan iman. Apa dia? Yang pertama, an aku Allah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwa huma. Yaitu adanya Allah Taala dan rasulnya lebih dia cintai daripada selainnya. Selain kedua-duanya. Maknanya dia mencintai Allah dan rasul melebihi segala-galanya. Apa dia cinta Allah Rasul? Tadi sama sajalah bab tadi dah terangkan Cinta Allah dan Rasulnya Dia mengutamakan Allah dan Rasul Lebih daripada segala-galanya lah kita ni, nak kata kita tak cinta kepada selain Allah tu, mustahil lah. Kita ni, manusia ni, kita, semua benda kita suka, semua benda kita cinta. Kita suka, kita sayang, kita cinta lah. Cuma di sini, dilebihkan cinta itu kepada Allah dan Rasul. Bahkan kalau kita mencintai isteri kita, anak kita, keluarga kita, mak ayah kita pun, kita mencintainya kerana Allah dan Rasul. Bukan bermakna di sini ada apa, ada kita kata petanazok ataupun ada merebut berebut tidak. Kita tak perlu, kita tak perlu apa ni merebut cinta lah maksudnya. Boleh kita cinta Allah Rasul berarti kita tidak cinta selainnya tidak. Jadi di sini lebih kita lebih mencintai maksudnya kita kita tak boleh tak boleh hilangkan dalam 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 diri kita kita mencintai isteri kita anak kita keluarga kita harta kita segala-galanya lah kita tak boleh nak hilangkan sebenarnya so, benda tu fitrah manusia cuma kita lebihkan cinta kita kepada Allah dan Rasul maksudnya apabila bertembung lah apabila bertembung Antara permintaan Allah dan Rasul Dan permintaan-permintaan Selain daripada Allah dan Rasul Di manakah kita utamakan Yang manakah kita satu kita utamakan Jadi siapa yang Mengutamakan Allah dan Rasul Lebih daripada yang lainnya Yang lainnya dia cinta juga Cuma dia lebihkan cintanya kepada Allah dan Rasul Maksudnya dia sanggup berkorban Untuk Allah dan Rasul lebih daripada yang lainnya Seperti yang dibuktikanlah oleh Para-para sahabat Nabi maka di situ Allah akan bagi dia. Kelazatan iman, kemanisan iman ni bukan benda yang <laughs> kita makan oh sedapnya rasa iman ni manis. Tak. Anugerah Allah. Anugerah Allah juga. So Allah akan anugerah satu perasaan dalam hati dia yang rasa tenang, rasa lazat, rasa seronoklah anugerah Allah. Bila kita utamakan kita cinta Allah dan Rasul lebih daripada segala-galanya, Allah yang akan apa ni anugerahkan perasaan tersebut. Siapa yang dah rasa dia faham Yang belum rasa takkan faham, takkan faham. So macam mana usahakanlah untuk Mencintai Allah dan Rasul Macam mana dengan ilmu Dengan ilmu Apa saja dengan ilmu Tanpa ilmu kita pun tak boleh nak ke mana lah Ilmu ni kita punya Pemandu kita Sesuatu yang dibuat tanpa ilmu tu akan boleh Menyesatkan kita Menggelincirkan kita So macam mana caranya kita nak mencintai Allah dan Rasul kena belajar Kena belajar, kena belajar daripada orang yang sudah terrealisasi kecintaan dia kepada Allah dan Rasul itu Sudah pun jelas Itu maksud hanya ilmu Maksudnya kita mengambil ilmu Daripada orang yang sudah mendapat cinta Allah Rasul Maksudnya orang yang sudah membuktikan cintanya kepada Allah dan Rasul Melebihi segala-galanya seperti sah sahabat-sahabat Nabi lah Kita ambil daripada situ Tabi'in, tabi'at tabi'in Dan ulama'-ulama' yang sekarang ni yang kita, Kalau ada lah kalau ada yang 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 kita rasa susah juga bab ni kita nak tengok zaman sekarang ni kan siapakah ulama-ulama yang dia mencintai Allah dan Rasul lebih daripada segala-galanya itu pun kita juga perlu kepada penelitian kita perlu tengok betul-betul dan kita pun tak pandai nak menilai betul kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah Taala jumpakan kita dengan orang yang mencintai dia dan rasulnya supaya membimbing kita membawa kita juga kepada mencintai Allah dan Rasul lebih daripada segala-galanya. Sebab dia perlu kepada bimbingan, kita tak boleh ah kita tak boleh sendiri-sendiri dalam bab ini tidak. Sahabat itu mereka mencintai Allah dan Rasul melebihi segala-galanya kerana dibimbing oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga para tabi'in itu mereka mencintai Allah dan Rasul lebih daripada segalanya kerana mereka dibimbing oleh sahabat. Begitu juga tabi'at tabi'in dibimbing oleh tabi'in dan seterusnya dan seterusnya dan seterusnya sampai zaman kita ni kita perlu dibimbing oleh ulama ulama yang benar-benar ya mencintai Allah rasul iaitu ulama yang warasatul lah ulama yang betul-betul warasatul anbiya mereka lah yang akan membawa kita membimbing kita untuk mencintai Allah dan rasul melebihi segala-galanya maknanya mereka ni sudah mencapai tahap tersebutlah itu mereka sendiri mencintai Allah dan Rasul melebihi segala-galanya di masa ulama macam itulah kita perlu cari. Di mana? Wallahu alam jangan tanya saya. <laughs> Doalah kepada Allah supaya Allah temukan kalau kita benar-benar ikhlas, kita benar-benar jujur, kita betul-betul ada ha, apa talab yang kuat, azam yang kukuh untuk kita mencintai Allah dan Rasul lebih daripada segala-galanya untuk mengamalkan hadis ini maka kita doa kepada Allah ikhlaskan niat kita sungguh-sungguh doa kepada Allah insya-Allah Allah akan temukan kita kepada ulama yang akan membimbing kita supaya kita pun menjadi orang yang mencintai Allah dan Rasul lebih daripada segala-galanya dan akan dianugerahkan oleh Allah Taala kemanisan iman dan kelazatan iman tersebut wallahu alam Itu yang pertama dan yang يحب المرء la, يحبه الا dan yang kedua dia mencintai seseorang itu dan tidaklah dia mencintainya melainkan kerana Allah so manusia ni kita ada kita tetap mencintai ada orang lain yang kita cintai sama ada mak ayah kita kalau yang dah kahwin tu mungkin isteri dia anak-anak dia kan macam mana kita sayang dengan anak kita kan semua orang yang ada anak dia faham macam mana sayangnya kita dengan anak kita kan Contohnya kalau ada orang berani apa-apakan anak kita Macam mana perasaan kita kan? Ada orang marah anak kita Ada orang lempang anak kita kecil lagi Kita rasa pun Kita dah rasa lain macam kan Jadi uh, Memang manusia tak boleh lari daripada Dia, dia mencintai seseorang tu memang tak boleh Sekurang-kurangnya anak, isteri, mak ayah, keluarga Kawan dan sebagainya lah Maka di sini Dia mencintainya Lillah kerana Allah kerana Allah, kerana Allah yang menganugerahkan Allah yang menganugerahkan uh, anak kepada dia Allah yang menganugerahkan isteri kepada dia Allah yang menganugerahkan ibu bapa anak keluarga kawan-kawan dan sebagainya termasuklah harta rumah kita dan sebagainya yang kita sayangi itu anugerah Allah. Jadi kita mencintai mereka kerana Allah. Apa maksud mencintai kerana Allah? Maksudnya berpandukan apa yang telah Allah Taala apa ni perintahkan maksudnya uh, contohnya walaupun kita sayang kepada mereka tetapi kita sayang itu mengikut panduan-panduan yang telah ditetapkan oleh Allah Taala. Contohnya Allah Taala perintahkan anak kita suruh kita bertanggungjawab untuk memastikan anak kita semahyang kan? Kita ni sebagai orang Islam, kita sebagai bapa kita wajib menyuruh anak kita semahyang seawal umur 7 tahun suruh semahyang Dan kalau umur 10 tahun kalau dia tak mau sembahyang dirotan. Dan ketika dia wajib nanti Ketika dia sudah balik nanti Dia boleh melaksanakan semayang dengan sendirinya Kerana sudah diajar semenjak kecil Sudah ditarbiah semenjak kecil Semua itu tanda kita sayang anak kita Mana kita kita beri kasih sayang kepada anak kita itu Seperti mana yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul ha, Ini bukan Allah Kesiannya anak aku ni Nak kena semayang pula dah Tak payahlah kecil lagi Bukan bukan balik pun Bukan berdosa pun bayaralah nantilah dia dah balik baru kita suruh semayang itu maknanya kita bukan sayang anak kita sebab kita tak sayang anak kita menurut Allah dan rasul bukan kerana Allah rasul contohlah itu contoh wallahu taala alam maknanya di sini menunjukkan bahawa Islam tak suruh kita jangan benci orang lain cinta Allah rasul saja yang lain tak boleh cinta tak ada Islam suruh kita cinta juga kepada orang lain tetapi kerana Allah kerana Allah Cinta boleh cinta kepada anak, isteri, mak ayah, keluarga dan sebagainya Tapi kerana Allah Kemudian yang ketiga Wa'an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqazahu allahu minhu Kama yakrahu an yun an yuqzafa fil nar Muttafaqun alaih yang ketiga iaitu dia tidak menyukai Dia tidak menyukai ataupun benci ataupun tak suka lah untuk kembali kepada kekufuran setelah Allah selamatkan dia daripada kekufuran tersebut. Seperti mana dia tidak suka atau benci untuk dicampakkan ke dalam api atau ke dalam neraka. Ini berlaku kepada orang yang ni lah. Orang yang uh, dulu para sahabat Nabi kan mereka tu sebahagiannya asal tu boleh katakan hampir semua tu kebanyakannya tidak beriman atau kufur lah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab mungkin ketika itu belum lagi mengenal Allah Dan setelah Allah Ta'ala utuskan Rasul pun Sebahagiannya masih lagi belum beriman Kemudian lambat-lambat ada yang lambat baru beriman kan Jadi setelah dia beriman Maka dia tidak suka ataupun benci untuk kembali kepada kekufuran Seperti mana dia tak suka dicampakkan ke dalam api Jadi tak ada orang yang suka dicampak ke dalam api tu tak adalah Ghalibnya kita kata Maksudnya ghalibnya Majoritinya kebanyakan manusia Siapa suka campak dalam api Betul Jadi Seperti mana dia tak suka Dicampakkan dalam api Dalam neraka Maka dia tak suka Kembali kepada kekufuran Apa lagi yang orang yang memang Asal dia Islam Takkan dia nak menuju kepada kekufuran Na'uzubillah lah Kan tu lagi teruk lah Tu lagi teruk Maknanya orang tu asalnya kafir Allah selamatkan dia Allah bagi dia iman Akhirnya, uh, dia selamat daripada neraka Tapi dia nak kembali semula ke kafiran tu Maknanya, uh, orang tu dia rugilah ataupun bodohlah orang tu Apalagi orang yang memang sudah lahir-lahirnya dalam keluarga Islam Tiba-tiba dia nak murtad, na'udzubillah ke Dia nak menuju kepada kekufuran Itu lebih teruk lagi lah, lebih bodoh lagi lah uh, Sebab apa? Bila kita lahir dalam keadaan Islam Ataupun memang daripada keluarga Islam Mudah-mudahan kita matilah dalam keadaan beriman Maka seolah-olah kita diberi kunci syurga Jadi orang yang meninggalkan Islam Murtad, na'udzubillah itu Seolah-olah apabila diberi kunci syurga Dibuang Dia pergi cari kunci neraka <laughs> Seolah-olah begitulah Maknanya apabila orang tu Islam Dia dah dapat kunci syurga Kalau dia mati dalam keadaan Islam InsyaAllah dia akan masuk syurga tetapi orang yang meninggal yang kembali kepada kekufuran atau menuju kepada kekufuran ni bodoh sangat seolah-olah dia buang kunci syurga Lalu cari pintu neraka <laughs> Seperti itu seolah-olah Jadi Itu yang ketiga lah Mana dia tak suka kepada kekufuran Dan apa saja perkara yang membawa kepada kekufuran lah Dia tak suka lah Kufur ni ada banyak jenis Kufur ni ada banyak banyak jenis Kufur yang paling apa Kufur yang paling uh, teruk sekali Iaitu kufur yang merupakan mukabalah ataupun lawan bagi iman lah. satu orang kafir, satu orang mukmin kan. Jadi iman itu lawannya kufur. Itu kufur yang paling teruk lah. Itu memang kufur betul-betul kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kufur yang paling teruk sekali. Ada juga kufur-kufur lain seperti kufur engkar, kufur inat, kufur nifak, kufur syirik, kufur nekmat lah. Yang paling-paling pun kufur nekmat itu pun kalau boleh kita tidak kita jangan jangan ke arah itulah kufur nikmat ni dia tak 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 apa taklah kufur yang hakiki tetapi boleh menuju kepada kekufuran yang hakiki naudzubillah sebab kekufuran tu dia bukan berlaku berlaku dengan apa dengan mendadak dia bertadaruj, dia sedikit demi sedikit dia sedikit demi sedikit Mula-mula kufur nekmat Maksudnya orang yang meninggalkan solat misalnya Orang yang tak semaya meninggalkan solat ni Maksudnya dia kufur nekmat Dia kufur nekmat Allah Ta'ala kurniakan dia semacam-macam nekmat Tetapi dia tidak bersyukur kepada nekmat tersebut Bersyukur ni maksudnya kita melaksanakan perintah Allah Ta'ala Menggunakan segala nekmat dengan uh, menggunakan segala nikmat seperti mana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu namanya syuh, syukur. Jadi dia tidak mensyukuri nikmat, maksudnya dia menguf... mengkufuri nikmat Allah Taala, tidak menggunakan nikmat Allah untuk mentaati Allah, bahkan sebaliknya dia melanggar perintah Allah Taala, maka itu namakan kufur nikmat, maka di bermula jadi situlah, bermulanya di situ. Lama kelamaan mungkin naudzubillah dia boleh menuju kepada kekufuran yang hakiki yang menyalahi iman, maksudnya terkeluar daripada Islam dan iman naudzubillah min zalik. Faham? Jadi tak suka kepada kufur bukan saja tak suka kepada kufur yang hakiki bahkan tak suka segala jenis kufur lah. Kufur nikmat pun dia tak suka lah. Maksudnya dia sentiasa mensyukuri nikmat Allah Ta'ala dan hakikat syukur yang sebenar ialah mengguna segala nikmat Allah Ta'ala untuk mentaati perintah Allah Ta'ala dan meninggalkan larangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu makna syukur yang sebenar. Yang lawan bagi kufur. Supaya kita tidak uh, supaya kita apa ni terhindar daripada segala jenis kekufuran daripada kufur nikmat sampailah kepada kufur i'tiqad naudzubillah hmm. dah pukul 10 dah tengok kalau ada beberapa hadis lagi yang boleh dibahas Satu lagi hadis insyaAllah Anil Abbasi Ibni Abdul Muttalib Daripada Abbas bin Abdul Muttalib Pakcik Nabi lah ya. Kala-kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda zakat iman man radiyal, radiyal Rabbah radiya billahi rabba wa bil islam dina, wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasula rawahul muslim jadi uh, sabda Rasulullah SAW Zakat ta'amal iman Seseorang itu akan merasai i, Kemanisan iman Kelazatan iman Hampir sama dengan hadis yang sebelumnya lah Iaitu orang yang Man radia billahi rabbah Dia reda Allah sebagai Tuhannya Dia reda Allah sebagai Tuhannya Wabi islami dina Dia reda Islam sebagai agamanya Wabi muhammadin rasulah Dan Nabi Muhammad sebagai rasulnya. Tiga perkara ini kalau dia reda maka dia akan merasai nikmat iman yang sebenar. Jadi seperti tadilah tiga. Kalau Allah tu Tuhan kita, Islam itu agama kita dan Rasulullah itu adalah nabi kita lah rasul kita. Jadi hadis ini kalau nak dibahas uh, panjang lagi akan jadi panjang lagi lah. Sebab apa hadis ini boleh kita kata hadis yang umum, hadis-hadis yang umum yang menjadi usul kepada agama kita lah. Jadi nak kalau nak dibahas satu persatu makna redha kepada Allah, maksudnya bila sesuatu redha maksudnya dia menerima dengan hati yang terbuka tanpa ada iktiraf. Dia menerima dengan hati yang terbuka tanpa ada penentangan lah Itu maksudnya Reh Reda Dan nah, Reda ni pun dibahas dalam Tasawuf Antara subjek dalam ilmu Tasawuf dibahas Reda Bahkan Reda ni sebagai ulama Tasawuf mengatakan Antara makam yang paling tinggi sekali Makam Reda ha, Dibahas di sana lah Ringkasnya Reda tu seseorang tu dia menerima sepenuhnya dengan hatinya Tanpa ada penentangan Itu namanya Reh Reda itu yang ringkasnya lah Yang mudahnya kita faham apa reda itu Dia menerima tanpa ada penentangan Itu namanya reda Jadi maknanya dia memang reda lah Reda dengan Allah menurut sebagian alamat Reda akan segala takdir Allah kepada dia Reda akan segala perintah Allah kepada dia Reda akan segala larangan Allah yang dikenakan kepada dia jadi maknanya apa yang Allah contohnya yang pertama tu redha dengan takdir Allah. Allah jadikan dia apa ni tak handsome misalnya, redha. Allah jadikan dia cacat, redha. Allah bagi dia penyakit, redha. Allah Taala bagi musibah, redha. Allah Taala bagi dia miskin, redha. Jadi apa saja yang Allah tetapkan kepada dia dia redha. Ya, dia, dia redha, dia terima. Tanpa dia ha, merungut, menentang dan sebagainya. Dan dia reda juga kepada perintah-perintah Allah Tuntutan-tuntutan Allah kepada dia Waktu sekian dia kena buat sekian perkara Waktu sekian dia kena buat sekian Bulan Ramadan dia kena puasa Satu hari dia kena semayang lima waktu Dia kena, bila dia junuk dia kena mandi Kemudian dia, kalau ada harta lebih dia kena keluarkan zakat Bila ada harta yang mencukupi dan kemampuan dia kena menunaikan haji Kemudian yang ketiga dia redoh juga Allah kata dah ha, benda ni tak boleh buat. Berzina tak boleh tinggalkan. Rasuah tak boleh tinggal. Riba tak boleh tinggalkan. Ha, mencuri tak boleh tinggalkan. Makan benda haram, babi dan sebagainya tak boleh tinggalkan. Dia redoh Itu redoh dengan Allah Subhanahu SWT lah. Itu secara ringkasnya, secara mudahnya. Kena reda dengan Islam sama je. Maknanya apa yang diturunkan oleh Allah Ta'ala itu, iaitu agama Islam itu, diredah lah Kerana agama itu kan wadon ilahiyun Saqa'alahi zawil uqul Itu satu uh, perletakan yang dibuat oleh Tuhan ya, Perletakan yang berbangsa ketuhanan lah Satu sistem, satu peraturan yang di uh, di apa ni diturunkan ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada hamba-hambanya dan dia berjalan di atas uh, peraturan tersebut itu namanya uh, agama dan dia redha Islam apa yang Islam Islam maksudnya Islam tu perlu kepada i'tiqad, kepada kepada iqrar, perlu kepada apa ni amalan-amalan perbuatan. Ada benda yang dia wajib buat, ada benda yang dia wajib tinggalkan. Apa dia redha semuanya. Kemudian yang ketiga, redha dengan rasul itu maknanya Rasulullah sebagai pemimbing dia sebagai orang yang menjadi perantara antara dia dengan Allah Taala yang membawa agama Islam tu daripada Allah Taala ialah Rasulullah SAW maka dia redha. Itu maksud yang ringkas lah Kalau nak bahas satu persatu panjang 6,000 hadis tak akan selesai Itu hadis yang ke 9 Satu lagi insyaAllah hadis yang terakhir 10 hadis yang ke 10 Wan Wa Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu dan dia berkata Rasulullah SAW telah bersabda Walazi nafsu Muhammadin biyadihi demi zat yang mana jiwa Muhammad di dalam kekuasaannya atau orang Melayu kata biyadihi di dalam genggamannya di dalam tangannya maksudnya di dalam kekuasaannya lah kita asyairah apa ni khalaf ni mutawil itu lebih tepat lebih selamat <laughs> Maksud saya lebih selamat daripada ancaman akidah zaman sekarang lah. Ada yang kata tak tahu itu lebih selamat. Asal salah tu aslam lebih selamat. Kalau tu alam wal ahkam itu bab lain. itu bab lain. Jadi demi zat yang mana jiwa ataupun roh ataupun jiwa ataupun roh Muhammad di dalam kekuasaannya atau boleh dalam genggamannya bahasa majas. La yasmau bi ahadun tidaklah mendengar akan aku seseorang pun min hazihil ummah daripada umat ini yahudiyun wala nasraniyun sama ada dia yahudi ataupun dia nasrani thumma yamutu kemudian dia mati walam yu'min billazi ursiltu bihi dan dia tidak beriman kepada apa yang aku diutuskan dengannya illa kana min ashabin melainkan dia akan menjadi ahli neraka rawahul muslim jadi, uh, di sini Nabi SAW nak beritahu bahawa ada isyarah bahawa uh, syariat beliau, syariat Islam, syariat Rasulullah SAW telah memansuhkan syariat-syariat yang sebelum ini. So, orang Yahudi dan orang Nasrani ni kita tahulah orang Yahudi ni mereka beriman dengan Kitab Taurat, dengan Nabi Musa AS dan Nabi-Nabi yang lain yang meneruskan ajaran Nabi Musa lah melalui Kitab Taurat. Kemudian Nasrani ini ialah orang yang beriman dengan kitab Injil yang dibawa oleh Nabi Isa AS. Jadi mereka juga mempunyai syariat yang tersendiri dan mereka beriman kepada Allah dan Rasul mereka lah yang diutuskan kepada mereka. Nabi Musa dan seterusnya yang menggantikan dia begitu juga Nabi Isa. Nabi Isa tak ada penggantilah. Seterusnya daripada Nabi Isa kan Nabi Muhammad SAW. Jadi di sini Nabi kata, kalaulah orang tu tidak beriman kepada apa yang aku bawa iaitu Al-Quran dan Islam Maka walaupun dia Yahudi, dia Nasrani Maksudnya dia masih berpegang kepada Taurat dan Injil Dan beriman kepada Nabi Musa dan Nabi Isa AS Tapi tak beriman kepada aku Maka dia akan mati dalam keadaan menjadi ahli neraka Na'udzubillah Ini hadis ini memberi isyarah bahawa Syariat Islam itu telah memansuhkan syariat yang sebelum ini Syariat eh, maksudnya hukum-hukum fiqah lah. Adapun akidah itu, akidah sama saja Akidah sama sahaja Tidak berubah daripada Nabi Adam sampai Nabi Muhammad Akidahnya sama Cuma syariatnya berubah-ubah Dan Allah subhanahu terangkan dalam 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 Al-Quran Dalam surah Al-Ma'idah kalau tak silap saya Kami jadikan syariat-syariat yang berbeza itu Untuk menguji manusia lah Untuk menguji manusia Jadi Allah Ta'ala turunkan syariat Apa ni Dia kepada Nabi Musa Tak sama dengan syariat Nabi Isa Begitu juga syariat Nabi Isa Tak sama dengan syariat Nabi Muhammad SAW Jadi untuk menguji manusia Dalam surah Al-Ma'idah tu ada dibahaskan Saya tak ingat ayat dia Kemudian Apabila diutuskan Nabi Muhammad SAW Maka sama ada dia ni sebelum ni Mengganut agama Nasrani Atau Yahudi maka dia wajib beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mengikuti syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengikut apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu al-Quran dan al-hadislah. Ya, itu maksud hadis ini. Maknanya walaupun dia Nasrani, walaupun dia Yahudi, dia beriman kepada Allah, Nabi Musa, Nabi Isa, tapi tak mau beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka dia tetap akan menjadi ahli neraka kalau dia mati tanpa beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu taala a'lam. Lebih kurang itulah. Uh, 10 hadis Hadis yang ke-10 lah sampai Nanti kita sambung lagi insyaAllah minggu yang ketiga Waktu yang sama pukul 9 insyaAllah Hadis-hadis yang seterusnya Jadi setakat itu dululah apa yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang tak baik itu kelemahan saya lah. Minta ampun kepada Allah, minta maaf kepada semua kerana mungkin tak dapat nak menunaikan apa ni hak hadis ni nak mensyarahkan dengan syarahan yang sempurna tu mungkin tak tak dapat tak sampai ke situ saya mohon maaf banyak dan kita tanggung kita tangguh majlis kita ni dulu dengan tasbih kifarah subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa astaghfiruka wa atubu ilaik subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sama-sama